Tadarus Al-Quran merupakan antara amalan sunat yang sering dilaksanakan sepanjang bulan Ramadan. Bersempena peristiwa Nuzul Quran, Pergerakan Puteri Islam Malaysia PPIM menganjurkan program Tadarus Al-Quran Perdana Peringkat Kebangsaan. Bagi peringkat Zon Tengah, program disertai 300 peserta mewakili sekolah-sekolah di sekitar wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Negeri Selangor. Penganjuran kali kedua ini bukan sekadar mengimarahkan sambutan Nuzul Al-Quran, malah menjadikan Al-Quran sebagai panduan hidup. Harapan saya, saya nak Al-Quran ini di pelajar sekolah membudayakan Al-Quran ini sebagai dalam kehidupan hariannya. Jadi bukan saja dia setakat membaca. Saya tahu ramai pelajar boleh membaca Al-Quran. Ada juga boleh memahami terjemah dia kan. Tapi yang penting peringkat yang ketiga tu. Apa yang terkandung dalam ayat suci Al-Quran? Berlangsung di Kompleks Darul Puteri Ceras, pelbagai pengisian diadakan seperti Tadarus Al-Quran, solat sunat berjemaah, tazkirah dan majlis khatam Al-Quran.